Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang mulia, selamat datang ke channel YouTube saya, channel yang tidaklah baru, namun baru mahu belajar untuk buat perkongsian. Okey, sebelum kita pergi jauh, duka cita saya maklumkan telah sampai kepada saya satu berita duka di mana perkabaran tentang meninggalnya bekas Chief Security kami, Chief Ibrahim. Jadi marilah kita sama-sama doakan beliau, semoga beliau dirahmati oleh Allah, diampuni dosa-dosanya, dipermudahkan urusannya, kemudian dimasukkan ke dalam syurga. Allahumma amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was-salji wal barad wa naqqihi min al-khataaya kama naqaita as-sawba al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al-jannah wa a'idhu min adabil qabri wa adabil nar. Allahumma amin. Jadi seterusnya, tuan-tuan, sahabat yang mulia, tidak banyak perkenalan tentang diri saya, tidak ada yang perlu diketahui sangat. Melainkan memang saya asli anak orang camp. Makanya dalam deskripsi channel ini saya ada buat penyebutan tentang orang camp. Untuk pelajaran formal, saya hanya sampai tingkatan sahaja. Sekolah menengah itu pun tidak habis. Adalah cerita di sebalik itu semua. Adapun sekolah formal agama memang tidak ada. Yang ada hanyalah ditempatkan di kelas Arab 3 tahun, tingkatan 1 sampai tingkatan 3. Itu pun bukan kerana kelayakan, tetapi sudah tidak ada tempat kosong. Dan itu kalau mau dibanggakan sama seperti kita membanggakan budak-budak tahap 1 sekarang. Sebab silibus kami dulu tingkatan tu sekarang sudah dipelajari oleh anak-anak saya sendiri di sekolah rendah. Jadi tidak ada apa yang dibanggakan sangat dengan hal tersebut. Apalagi keputusannya pun cukup makan. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Jadi saya tergerak hati untuk membuat perkongsian apa sahaja kerana saya termotivasi dengan hadis Nabi kita yang mulia, ad-dinun nasihah, agama itu adalah nasihat. Demikian juga dalam surah Ali Imran ayat 104, wattakum minkum ummatan yad'una ilal khair, hendaknya ada sebagian daripada kamu satu golongan yang menyuruh kepada kebaikan. Jadi kalau bahasa Bugisnya, Bugis ke orang putih, sharing is caring, begitu bunyinya. Jadi dalam deskripsi saya ada tulis penyebutan tentang orang camp, iaitulah tentang channel ini yang mana membicarakan suatu bol bicara yang jarang atau bahkan mungkin tidak pernah didendangkan melalui lisan-lisan orang camp. Jadi kenapa orang camp, kenapa ada perkataan camp di situ? Kerana seperti mana saya jelaskan tadi, memang asalnya saya orang camp dan tinggal dan bekerja sampai sekarang di camp. Jadi kalau ada yang tanya, jadi bang, kalau golongan sasarannya orang camp nanti tidak dapat duit lah dari YouTube tuh. Jadi kita jawab, ya yang realistik saja, wahai adik-adikku, sahabat-sahabat. Namanya kalau kita pun mau paksa-paksa, kita akan kecewa. Sudahlah, kita ni jenis introvert, tinggal pun di pedalaman, lepas tu sasaran yang tinggi seperti itu macam hampir mustahil. Apalagi apa yang saya dapati daripada cerita-cerita yang banyak orang yang stuck, yang stagnan, yang bahkan yang stop daripada membuat konten-konten di YouTube ataupun di media sosial lainnya, kerana motivasi mereka hanyalah validasi dan penerimaan orang-orang
subscriber sahaja. Apabila tidak demikian, maka mereka akan kecewa. Jadi apabila motivasi kita yang demikian itu, saya rasa itu motivasi yang rapuh, yang nantinya akan membawa kita tidak istiqamah dalam buat perkongsian. Jadi cukuplah bagi kita seperti mana jawapan para nabi, in ajriya illa 'ala Allah. Adapun bayaranku, pahalaku hanyalah di sisi Allah. Seperti mana saya ingat ada satu soalan yang disoal kepada Syekh Fauzan tentang bagaimana kalau kita sudah telat lambat mengikuti satu acara ataupun majlis agama, apakah kita masuk sahaja ataupun kita tidak masuk. Maka kata Syekh Fauzan, kalau tidak silap saya, ini fatwa sudah lama saya dengar, hendaknya kita masuk, kerana walaupun hanya satu manfaat kita dapat, boleh jadi faedah atau manfaat tersebut membawa kita kepada syurganya Allah yang luas. Jadi sekurang-kurangnya kita ada dapat manfaat lah daripada perkongsian. Sebenarnya banyak sebab kenapa saya memberanikan diri, walaupun tidaklah layak untuk buat perkongsian. Salah satunya saya juga ingin mencabar diri saya untuk supaya saya boleh meningkatkan skill public speaking. Kemudian saya boleh untuk satu topik yang ingin saya bahas, saya boleh buat research and resource, gitu kan penyebutannya, kaji ulang. Jadi manfaatnya tidak hanya kepada yang menonton, tetapi kepada diri saya sendiri dahulu, itu sudah cukup baik. Jadi alang-alang untuk video pertama ni, saya teringat tentang manfaat. Jadi saya ingat saya mau buat perkongsian langsung pada perkongsian yang pertama, memandangkan malam ni malam Jumaat, besok hari Jumaat. Saya teringat satu khutbah Jumaat yang lalu yang oleh khutbah Negeri Sabah yang bertajuk Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Di sana pada muqaddimah disebutkan satu ayat, iaitu surah An-Nisa ayat 59 yang menjadi poros pembahasan khutbah tersebut, iaitulah ayatnya yang berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Jadi ayat ni panjang, tapi saya mahu bawa sahabat-sahabat untuk kita tadabbur sedikit ayat penggalan awal ayat ini, iaitulah pada perkataan ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Jadi dalam Al-Quran banyak seruan kepada untuk orang-orang yang beriman ni, dengan bunyinya ya ayyuhallazina amanu. Sampai-sampai ada satu kitab membahas pasal ayat-ayat ya ayyuhalladzina amanu ni. Ada satu kitab khusus, kitab yang tebal. Jadi apabila kita dengar ayat yang berbunyi ya ayyuhalladzina amanu, ada kaul daripada Ibnu Mas'ud, sahabat yang mulia, yang berbunyi, idza sami'tallaha yaqul ya ayyuhalladzina amanu fara'iha sam'ak fa innahu khairun ya'mur bih aw syarrun yanha anhu. Yang maksudnya, apabila engkau mendengar ayat ini, ayat firman Allah ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, maka pasanglah telingamu. Maksudnya bukan telinga ni pandai buka pandai pasang, tapi maksudnya tumpukan perhatianmu dengan baik, kerana sesudah itu mungkin ada kebaikan yang dia perintahkan untuk dilaksanakan, atau ada keburukan yang dia larang untuk kita tinggalkan. Jadi seterusnya, selepas ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul ulil amri minkum, di sini kita lihat ada tiga authority yang kita disuruh untuk taat, iaitulah Allah, Rasul dan ulil amri. Tapi cuba tuan-tuan perhatikan, kalau saya dapat attach ayat
Cuba perhatikan bulatan warna hijau di sebelah, iaitulah perkataan ta'ah. Perkataan ta'ah dengan 3 autoriti, tapi perkataan ta'ahnya sepatutnya 3, tapi ini hanya 2, iaitu kepada ta'ah kepada Allah dan ta'ah kepada Rasul. Tetapi kepada ulil amri tidak ada perkataan ta'ah, iaitu ati'u, iaitu taat. Tidak ada perkataan taat. Jadi ini merupakan salah satu diksi yang ajaib, yang hebat daripada Al-Quran. Ini bukan keterlupaan ataupun tersilap, tapi dia punya maksud yang tersendiri. Ini menunjukkan bahawa setiap pemilihan kata, ada atau tidaknya kata dalam sebuah ayat itu semuanya presisi, semuanya ada maksud-maksudnya, tinggal kita cari hikmahnya. Jadi dalam ayat ini, kenapa ada perkataan taat kepada Allah dan Rasul, menunjukkan ini adalah ta'atu mutlaqah, ketaatan yang mutlak. Kalau ada perintah daripada Allah dan Rasul yang sahih, maka tidak ada jalan bagi orang yang beriman selain mengatakan sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat ya Allah. Adapun kepada pemerintah, ini disebut ta'atu muqayyadah, ketaatan yang yang terikat ataupun yang bersyarat, yang mana apabila dia sesuai dengan Allah dan Rasul, maka taat kepada pemerintah itu juga sama hukumnya dengan taat kepada Allah dan Rasul, iaitu harus diikuti, bahkan wajib diikuti. Seperti mana dalam satu hadis yang diriwayatkan Bukhari dan Muslim, "Alal mar'i muslimis sam'u wat ta'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyah fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ah." Wajib ke atas seorang mukmin mendengar dan taat kepada pemerintah dalam perkara yang dia suka ataupun benci. Kecuali apabila dia diperintahkan melakukan maksiat. Maka apabila kita diperintahkan melakukan maksiat, tidak ada lagi kewajiban mendengar dan tidak ada ketaatan. Seterusnya, kalau begitu, ulil amri dalam ayat ini siapa? Jadi kalau kita tengok secara literal, uli maksudnya tu yang mempunyai amri, perintah. Jadi orang yang mempunyai perintah, sehingga ada ulama berkata ulil amri adalah ulama, ada yang berkata umara. Ulama tu ahli ilmu lah, umara tu pemerintah. Tapi sebagian salaf mendefinisikan ulil amri humul ulama wal umara, itulah mereka ahli ilmu sekalian dengan pemerintah. Sebenarnya tidak ada percanggahan di sini, sebab kalau kita tengok pun masa Covid dahulu, kedua-dua ni berautoriti. Contohnya dalam mengerjakan solat berjemaah, ulama bermesyuarah sehingga keluarlah konsensus, keluarlah keputusan boleh asalkan ada jarak. Kemudian apabila keluar sudah fatwa demikian, tidak ada lain yang dapat merealisasikan melainkan endorse daripada pemerintah, baru perkara tersebut kita amalkan. Jadi ringkasnya, ulil amri ini adalah orang-orang yang mempunyai urusan kekuasaan, yang ada otoriti ke atas kita. Sampai dalam satu tafsir, dalam ceritafsir.net disebut ulil amri bukanlah hanya pemimpin negara sahaja, tetapi termasuk pemimpin-pemimpin lain dalam masyarakat. Ia bermaksud siapa sahaja yang diberi kuasa untuk memimpin. Jadi ketua kampung, imam masjid, wakil rakyat dan seumpamanya, maka sedaya boleh kita kenalah lantik mereka yang ada ilmu agama. Maksudnya mereka itulah yang juga termasuk ulil amri. Bahkan dalam tafsir Al-Qurtubi diriwayatkan daripada Maimun bin Mihran, Muqatil dan Al-Kalbi, ulil amri adalah orang-orang yang memimpin ekspedisi sampai detail luas begitu. Jadi tidaklah berlebihan apabila kita katakan bahawa pihak pentadbiran company syarikat kita, daripada atasan kepada manager, assistant dan mister juga merupakan bagian daripada ulil amri yang hendaknya kita taat kepada mereka.
selagi mana perintah tersebut tidak ada maksiat kepada Allah, kerana la ta'ata li makhluqin bi ma'siyatillah, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada ketaatan kepada makhluk dengan memaksiati Allah. Jadi seandainya apa yang relate dengan keadaan di camp tentang ulil amri dan perintahnya, inilah yang saya ingin bawakan. Okey, kalau kita bilang tidak ada lampu isyarat bang di camp, ya tidak ada memang lampu isyarat di camp, tapi kan ada yang lain. Contohnya pemakaian helmet, kan disuruh pakai helmet. Ya, apalagi bagusnya di camp kita ni disuruh pakai helmet. Kadang-kadang tidak harus pakai helmet motorsikal, helmet kerja itu pun sudah memadai untuk kita tidak kena denda. Kan itu mudah, daripada ya terpulang daripada kita. Kalau kita tidak pakai, nanti kita kena tangkap oleh chief security, nanti motornya disita, orangnya jalan kaki pulang. Kemudian kita bilang pula chief security itu jahat, padahal sudah dikasih tahu awal. Jadi kita yang salah. Demikian juga pasang signal ketika belok-belok. Dan ini adalah poin paling penting yang ingin saya kongsikan di sini, kerana relate sangat sama saya. Saya setiap pagi pergi kerja, Lutung ke Batangan. Berapa banyak simpang-simpang ini yang ada yang perlu guna signal. Jadi banyak ya. Jadi saya guna signal sampai satu ketika saya baru tukar motor, signal ni mungkin lama tak dipakai, dia punya relay tu jam sampai tak dapat berfungsi dengan baik. Jadi saya keluarkan kos sikit untuk buat supaya dapat saya pasang signal. Satu, untuk keselamatan. Berapa banyak kali saya sendiri dapat alami, saya sangka tidak ada kereta, rupanya ada kereta, tapi dia di blind spot, titik buta yang memang kita tak nampak. Cermin tak nampak. Mungkin kita boleh nampak kalau kita toleh guna kepala lah, kalau tidak kita tidak nampak. Kemudian yang paling utamanya, sahabat-sahabat, tuan-tuan yang mulia, adalah apabila kita taat kepada pemerintah, ini adalah sebuah pahala insya-Allah. Sebab dia indirect juga termasuk perintah kepada Allah, daripada Allah dan Rasul. Jadi kita dapat banyak pahala. Sebenarnya jadi apabila kita tidak menggunakan kemudahan-kemudahan ataupun kelebihan, ini sebenarnya kelebihan-kelebihan ini untuk mendapatkan pahala, kita rugi. Berapa banyak sekarang kita keciciran pahala kerana kita tidak pakai signal dan seterusnya. Sebagai sudah panjang rupanya. Sebagai penutupan, saya bawakan kisah Ibnu Umar untuk memberi permisalan bahawa betapa kita ni sudah tidak rugi tapi tidak untung. Dengan kisah Ibnu Umar ni kita boleh tahu kita sudah banyak keciciran pahala. Ibnu Umar dia sebelum, biasanya dia mengikuti pengurusan jenazah sampai menyolati sehingga dia dapat 1 qirat. Sebab dia lambat sampai hadis kepada dia yang menyatakan bahawa boleh dapat 2 qirat, yang penting kita sampai kebumikan jenazah kita ikut. Jadi mengetahui hal tersebut, kata Ibnu Umar, kita telah tercicir banyak qirat. Maksudnya kalaulah dari dulu saya tahu boleh dapat 2 qirat sampai kebumikan jenazah, maka saya pasti akan ikuti kebumikan jenazah tersebut. Jadi sahabat-sahabat, kita bawa kepada kehidupan kita, berapa banyak kita keciciran pahala-pahala di jalan-jalan gravel yang ada seleko, yang kena pakai helmet, dan mungkin ada lagi aplikasi lain yang boleh kita terapkan dalam kita punya company. Jadi sebagai penutup, saya membawakan anda ilustrasi bahawa pahala-pahala itu samalah kalau kita main dulu kecil Super Mario, di mana kalau untuk dapat ranking paling tinggi tidak setakat habis, tapi kita kena pungut koin-koin semua tu untuk kita dapatkan ranking top 3, top 10. Makin banyak koin kita tercicir, maka ranking kita walaupun kita habis
kita akan dapat ranking di bawah-bawah. Jadi selain dapat habiskan game tersebut, tapi koin-koin tu penentu untuk kita berada di ranking-ranking atas. Demikianlah juga pahala-pahala kita itu menentukan kita punya derajat di syurga. Makin banyak kita punya pahala, makin tinggilah derajat kita di syurga. Ketahuilah sahabat yang mulia, bahawa penduduk syurga juga ada penyesalan. Penyesalan mereka adalah mereka tidak beramal maksimal, sehingga mereka hanya menengok sahabat-sahabat lain yang punya pahala yang lebih dengan darjat syurga mereka yang lebih tinggi daripada mereka. Jadi sudah 20 minit, tak sedar pula cerita-cerita sudah panjang. Demikian dulu. Terima kasih kerana sudah luangkan masa sampai di sini. Sampai bertemu di video yang akan datang insya-Allah. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.